Did you see the stylish kids in the riot? Shovelled up like monks at the night. On fire, wombos bleed. Truncheons and shields, you know I cherish you, my love. But there's rumors rumor spreading nasty disease around town. i a, i don't. I know a girl with a golden touch. She's got enough, she's got too much. Jom jemput makan, jemput makan Sahur, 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 sahur. Hmm. Eh, korang ni segar-segar lah Makan sardin hari ni ni Sardin special macam ni Haa, nampak sardin Tersapu dia tu kat doti ni Haa, sapu ni Bau dia Hmm, sedapnya Makan eh buat makan Aum Clostridium botulinum adalah dari jenis Bakteria Gram positif Bacillus, yaitu spesies Clostridium. Terdapat tiga jenis bakteria dalam spesies ini, yaitu Clostridium botulinum, Clostridium tetani dan Clostridium perfringens. Selain daripada itu, terdapat juga spesies Corynebacterium diphtheriae, Bacillus anthracis dan Bacillus cereus. Bagi spesies Clostridium, ia mempunyai spora dan boleh menyebabkan penyakit kepada manusia. Clostridium botulinum menjakiti manusia melalui makanan yang ditinkan yang telah dikontaminasi oleh spora Clostridium botulinum. Apabila bakteria ini masuk ke dalam badan, ia akan menghasilkan esotoksin yaitu neurotoksin dalam keadaan anaerobik. Neurotoksin yang dibebaskan akan merencat penghasilan asetilkolin dalam sistem saraf otonomik dan menyebabkan kelumpuhan otot dan boleh membawa kematian. Clostridium tetani pula menginfeksi apabila luka tembus atau trauma terjedah kepada spora Clostridium tetani. Ia akan membiak di dalam badan dan menghasilkan esotoksin yang dikenali tetanospasmin. Tetanospasmin akan masuk ke dalam salur darah dan serang sistem saraf pusat menyebabkan fungsi neuron transmitter terhalang. Penyakit ini disebut tetanus dan pencegahan untuk penyakit ini adalah dengan menggunakan anti-tetanus toxoid atau ATT. Manakala infeksi Clostridium perfringens adalah sama dengan Clostridium tetani, yaitu melalui luka atau trauma dan boleh menyebabkan nekrosis tisu dan nekrosis otot atau lebih dikenali sebagai penyakit gas gangrene. Bagi spesies Cornibacterium diphtheria, ia tinggal pada bahagian nasofaring manusia. Ia akan membentuk koloni di farings dan membentuk lapisan berwarna kelabu yang dikenali pseudomembran. Cornibacterium diphtheria ini akan membebaskan F -toxin pada peredaran darah yang akan merosakkan jantung dan sel saraf dengan mengganggu sintesis protein yang juga dikenali sebagai penyakit difteria. Rawatan untuk jangkitan ini adalah dengan menggunakan antitoksin, penicillin dan erythromycin serta vaksin DPT. Untuk spesies Bacillus anthracis dan Bacillus cereus pula juga amat penting dalam perubatan dan mampu menyebabkan penyakit kepada manusia. あれ青。Okay. Oh, yeah.